Alap mana? Tabung khas pendidikan negeri Sabah akan dilancarkan pada bulan Jun 2022 bagi membantu lebih ramai anak Sabah melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi sama ada di dalam atau luar negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur berkata, dana itu merupakan inisiatif di bawah Pelan Strategik Kumpulan Yayasan Sabah 2015 hingga 2023 bagi Pelan Pembangunan Hala 7 Sabah Maju Jaya Kerajaan Negeri untuk membangunkan modal insan. Berucap pada sambutan Hari Guru peringkat negeri pada 23 Mei lalu, Hajiji berkata, penubuhan tabung itu telah diluluskan oleh DUN pada 9 Disember melalui enakmen Kumpulan Wang Amanah Kerajaan Pindaan 2021 yang berkuat kuasa pada Januari 2022. Ini merupakan sebahagian daripada inisiatif pendidikan yang dilaksanakan Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah Barisan Nasional GRSBN selepas diberi mandat mentadbir Sabah pada September 2020. Terbaik GRSBN. Semoga usaha ini melahirkan generasi pelapis yang cemerlang dan bermutu untuk memimpin dan mentadbir negeri Sabah kelak.